Ini Han Zulkifli. Ketika ini, di tahun 2020, seluruh dunia sedang menghadapi Wuhan Virus atau nama lainnya COVID-19. Kerajaan Malaysia telah memerintahkan rakyatnya supaya mengamalkan penjarakan sosial. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020. Universiti, sekolah-sekolah, pusat membeli-belah telah mengamalkan secara atas talian bagi mengelakkan dari virus tersebar dan memulakan kluster yang baru. Ini bermaksud kehidupan travel blogger seperti Han terus terhenti. Namun beliau memahami bahawa ini adalah satu keperluan bagi mengelakkan dari virus terus tersebar dan terus memerangi jangkitan virus COVID-19. Dengan kekosongan masa hampir 24 jam, Han telah memulakan pelbagai hobi baru bagi memastikan minda dan badannya terus kekal aktif. Minggu pertama. Ha, bayar. Ha. No kalah. Dan kemudiannya, beliau mula belajar muzik. Dan kemudiannya, Han cuba menghasilkan bunyi-bunyi muzik yang lebih unik. Han juga mencuba untuk berbudi pada bumi. Pokok kaktus tu tak kena siram, ai. Beliau juga mencuba untuk bersukan. Dan Han mula sedar yang bersukan seorang diri tak begitu menyenangkan. Dan beliau begitu bosan hingga mencipta satu sukan baru, luncur mengelak baju. Bila Han tidak berada di luar, beliau memulakan kariernya sebagai pengkritik filem dan juga chef TikTok. Hari ini kita akan masak Maggi goreng spicy. Gunakan periuk, isikan air, kemudian masukkan Maggi. Okey, dah masak. Kemudian buang air habisan, masukkan dalam mangkuk, gaulkan dengan perencah. Dah siap. Bagi menyelami pengalaman rakan-rakan lain semasa penjarakan sosial, mari kita tanya pengalaman orang lain. The good thing is like what I mentioned is I feel have more flexible time from my own time and my family. Since my family also tinggal dekat belakang taman ya. So I have more time with them. Time ke video call ke apa, it's totally different, tak sama langsung dengan you jumpa face to face. Benda tu lagi lain, sangat lain. I think ramai pun rasa macam yang sama juga. I don't think it can go on and on forever. It cannot, not possible because people need interaction. Not that kita bother about touching and slapping other people ke apa ke, but 1 meter is actually quite a distance to feel, to have a sincere conversation kan. Macam orang fail to grasp, orang tak perasan. People think it's the financial part that is affecting other people. It's the part yang macam, oh, it's like a holiday working from home. No, the mental state of people working from home is something that is faced. Sebab kita duduk rumah, you see your family members, you see them every day, kan? Makan minum dengan diorang. It can really affect people who are used to, especially moving around and about. Banyak aktiviti yang tak dapat dibuat dan mungkin pada satu tempoh masa yang panjang. Jadi kita perlulah membuat sesuatu yang kekal positif. Sentiasalah bersihkan diri dan terus menghadapi norma baru ini. Kita jaga kita